Tingkah dengan mendalam. Dan siasatan yang rapi. Bagaimana di sepanjang zaman. Golongan kufar ini berusaha untuk memisahkan orang Islam daripada agama Islam ini. Setelah mereka menjatuhkan kerajaan Utsmaniyah tahun 1924. Dengan dibantu oleh orang Arab. Orang Arab mencetuskan satu revolusi. Yang dikenali dengan Al-Thawratul Arabiyyatul Kubra. Revolusi Arab yang agung. Yang membebaskan bumi Arab daripada penjajahan Utsmaniyah. Ketika orang Arab ditanam dengan semangat kebangsaan Arab. Kerana yang memerintah kita ni orang Turki, bukan orang Arab. Patut negeri Arab ni kena orang Arab perintah. Bukan orang luar yang perintah. Nabi Muhammad juga pun orang Arab. Di sinilah hikmahnya. Allah Ta'ala memerintah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ke Madinah. Setelah Mekah dibuka, Nabi duduk di Madinah juga tak balik ke Mekah. Untuk mengajarkan Islam itu adalah Islam. Tidak bergantung dengan bangsa dan puak. Allah Ta'ala menyebut, وَإِنْ تَتَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ. Jika sekiranya kamu berpaling daripada Islam, nascaya Allah tukar kaum yang lain daripada kamu. Bila orang Arab tak kuat berpegang dengan Islam, Allah Ta'ala tukar orang Kurdi. Orang Kurdi tak kuat berpegang dengan Islam, Allah Ta'ala tukar dengan orang Turki pula. Begitulah seterusnya. Imam Bukhari bukan orang Arab. Imam Muslim bukan orang Arab. Imam Ghazali bukan orang Arab. Bukan orang Arab. Imam Qurtubi bukan orang Arab. Pernah berlaku dalam sejarah yang menjadi tokoh-tokoh ilmu Islam bukan orang Arab. Bila orang Arab sudah merasakan mereka dah Arab dah. Macam kita lah juga berasa Melayu dah. Padahal kita tak berpegang dengan Islam. Allah Ta'ala boleh tukar. Kaum lain mengambil alih berpegang dengan Islam. Kalau kita sendiri tak mengaji Islam, tak berpegang dengan Islam. Dalam keadaan tak berpegang dengan Islam ini, mereka dihanyut. Orang Arab dihanyut dengan semangat kebangsaan. Lalu mereka menerima pertolongan daripada kuasa-kuasa besar dunia, menjatuhkan kerajaan Utsmaniyah. Selepas itu, kuasa-kuasa besar menakluk negeri-negeri orang Islam. Dan mereka memasukkan jentera-jentera mereka untuk mengubah agama orang Islam supaya jadi Kristian. Mereka menubuh sekolah-sekolah. Di tanah jajahan Inggeris dikenali dengan sekolah konven, Methodist, macam-macam nama. Dengan tujuan untuk memesongkan daripada agama Islam. Tetapi mereka gagal.